Projek destinasi pesisir pantai bertaraf antarabangsa Iskandar Waterfront City yang terletak di dalam kawasan Zon A Iskandar Malaysia menerima suntikan awal sebanyak RM200 juta ringgit sebagai sokongan kerajaan pusat kepada pembangunan yang bakal berlaku di situ. Pemberian peruntukan itu diumumkan sendiri oleh Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak ketika berucap pada Majlis Ulang Tahun Danga B ke-15 di Pusat Persidangan Danga B di sini hari ini. In order to underscore the federal government's support for this rather unique development, I'm pleased to announce that last week the federal government has decided to approve a facilitation fund to the tune of 200 million ringgit. Projek yang akan dibangunkan oleh Iskandar Waterfront City itu merupakan pendahulu kepada inisiatif transformasi Johor Bahru untuk menjadi destinasi perniagaan, komersial dan pelancongan. The Iskandar Integrated Waterfront City, of which Danga Bay is a jewel in the crown, is one of the most exciting areas of development in Malaysia. Its easy accessibility via air, sea and road, plus its unique position at the edge of the peninsula bordering Singapore, a major plus point as a lifestyle destination and in attracting potential investors. This impressive effort at urban redevelopment is in line with the corridor development approach by the federal government to revitalize and reinvigorate old towns with a new lease of life. This involves not only the preservation and upgrading of old heritage buildings, landscaping and developing pockets of green lawns, but also includes introduction of new property products and elements to add value to existing towns and cities. Perdana Menteri turut melahirkan keyakinan kawasan Danga B akan menjadi destinasi dermaga utama melalui pengumuman Plan Induk itu yang dijangka berupaya untuk menarik lebih ramai pelabur, pelancong dan ahli perniagaan dari rantau ini. Danga Bay's true potential is now on the verge of being realized with the unveiling of the next development phase, Iskandar Waterfront City Development Blueprint. The size and scope of this project is not only massive but also impressive. When completed, it will certainly propel Johor Bahru to become amongst the most visionary and modern waterfront city in this region. Turut berangkat mencemar duli pada majlis berkenaan ialah Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar dan isteri Raja Zari Sofia Sultan Idris Shah, Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim serta Tunku Temenggung Johor Tunku Idris Iskandar Sultan Ibrahim. Hadir sama ialah isteri Perdana Menteri Datin Sri Rosmah Mansor, Menteri Besar Johor Dato' Abdul Ghani Osman dan isteri Datin Profesor Dr. Jamila Arifin, Ketua Eksekutif Pihak Berkuasa Wilayah Pembangunan Iskandar Ismail Ibrahim dan Pengarah Urusan IWH Datuk Lim Kang Ho. Pada majlis sama, turut berlangsung acara tarian naga yang disertai oleh 99 peserta yang akan dimasukkan di dalam buku rekod Malaysia, Malaysia Books of Records untuk kategori persembahan tarian naga terbesar. Ia disaksikan oleh tetamu VIP termasuk Sultan Johor dan isteri, Tunku Mahkota Johor, Tunku Temenggung Johor, Perdana Menteri dan isteri serta Menteri Besar dan isteri. Tetamu VIP kemudian dibawa untuk menyertai acara Yi Sang. Selepas itu, Iskandar Waterfront City mempamerkan perancangan membina terminal kapal layar, marina, dermaga nelayan, bangunan menara yang menempatkan pejabat kewangan dan komersial,
hotel, pusat pameran dan konvensyen serta kawasan perumahan. Sultan Ibrahim turut berkenan melancarkan Pusat Maklumat Iskandar Malaysia dan Yayasan Danga sempena sambutan ulang tahun Danga B. Sebagai suntikan awal dana yayasan berkenaan, Perdana Menteri mengumumkan sejumlah RM50 juta akan diberikan bagi tujuan membantu golongan yang memerlukan, terutamanya di dalam bidang pendidikan. Projek destinasi pesisir pantai bertaraf antarabangsa ini telah berjaya mengubah wajah negeri Johor sekaligus merancakkan lagi pembangunan yang sedang berlaku ke arah transformasi.